Sekali lagi. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salam alaina hikmataka wa insur alaina min khazaini rahmatika ya pada hari ini. Cuba tengok yang pertama. Cuba baca. Saya dapat menyatakan.
tadi, rincian paling penting. Good, good, good. Baik, saya akan tunjukkan pada awak satu lagi video pada hari ini. Semoga terus kembali kepada Allah. Allah semuanya sudah ada di sini. Baik,
itulah video tentang apa? Nama? Cara naik. Siapa berani untuk jelaskan kepada saya tentang video tadi? Secara ringkas. Ada siapa-siapa berani faham tentang video tadi? Boleh kat sini? Yang berlaku dalam video tadi secara ringkas saja. Mungkin ada volunteer trailer untuk kita pada saya, kita pada kawan-kawan, apa yang berlaku dalam video tadi sebelum kita jalankan aktiviti. Okey, seorang. Okey, Putri. Tepukan untuk Putri. Okey, Putri, jelaskan. Thank you.
plastik bag ni ada mengandungi apa? Cair berwarna biru. Baik, ketua alatan boleh ambil ke sana cair berwarna biru bersama-sama dengan bingkai plastik. Dan yang lain boleh mula melukis, okay, pada plastik bag yang telah pun disediakan. Lepas saya bagi masa untuk melukis itu dalam 5 minit sahaja. Okay. Lukis dulu. Dah siap lukis, barulah tuang air. Jangan tuang banyak eh. Tuang sekitar banyak ni saja, lebih kurang contoh yang saya buat. Okay, boleh mula lukis. Jangan isi direct daripada bekas besar ni. Tuang dulu dalam siap, zipkan beg plastik itu dan gantung seperti mana-mana saja. Pilihlah mana yang kena simpan. Zero. Gantung macam jemur kain. Thank you.
Okey, semua dah siap? Dah. Okey, tahniah pada awak kerana berjaya menyelesaikan tugasan ini. Okey, beri tepukan kepada diri sendiri. Baik, kita akan, awak akan menuju kembali kepada parti bag awak selepas raih, tak siap? Tujuh raih korang. Raih juara tu, paling-paling lambat. Tepuk pada Aish. Okay, walaupun lambat, semua orang berjaya menyelesaikannya. Dan sekarang saya akan minta kamu kembali kepada plastik bag masing-masing. Dan kita ada satu lagi sepakasi yang lebih menarik lagi. Okay, nampak bekas ini kita masih lagi nak gunakan bekas yang sama. Cuma sekarang saya nak pastikan kandungan air itu tak banyak. Kandungan air itu saya nak awak letak dalam paper macam ni. Bagi saya mulai. Okay. Lagi sikit lagi bagus. Sekarang ketua adatan boleh ambil plastik bag di depan ni satu. Dan juga letak ni yang ribu. Letak yang ribu. Air banyak tu. Air yang lebihan tu boleh tuang je dalam tikar. Alihkan dalam tikar. Air yang dalam tikar ni boleh tuang dalam tikar. Dengan plastik bag tu. Siapa tahu apa yang nak dibuat dengan plastik bag tu? Siapa tahu? Yasin tahu? Okay, saya nampak Yasin cuba letak plastik bag ni di atas kas ni. Betul ke? Okay. Betul, memang betul. Tapi ada satu lagi. Saya nak minta ketua alatan datang bawa bika yang kosong ke sini. Saya masuk. Okay, saya akan letakkan air panas. So, saya kata isi padu air dalam bekas besar tu kalau boleh lagi sedikit lagi baik. Kalau kita buang sekarang bagi kurang lagi baik. Bagi kurang lagi. Lagi baik. Bagi sikit. Sebab kita nak bagi air tu panas. Thank you.
dah dapat air panas, terus buang air panas tersebut ke dalam bekas tersebut. Kemudian ikat, letak plastik di atas dan ikat sekelilingnya dengan gelang getah. Okay, kena tutup segera supaya wak dia tidak terbebas ke udara. Okay, bantu kawan, seorang pesan, seorang ikat. Di bawah plastik di dalam tu apa yang ada? Telah ada pun wak air. Daripada mana wak air tu datang? Daripada air lah. Tak semestinya panas, daripada air. Warna apa wak air tu? Warna biru sama dengan ni ke tak sama? Itulah. Kalau lama-lama dia terkumpul, apa akan berlaku selepas itu? Bila lama dia berlaku, dia kumpul, dia akan jadi apa? Dia akan subur balik. Inilah simulasi bagaimana hujan berlaku. Adakah kita tengok hujan tu warna biru? Tak ada. Sebab itu air warna sekotor mana pun di dunia ni, Allah jadikan bila dia naik ke atas, bersih balik, turun balik jadi suci. Sebab itulah kita dalam agama pun belajar kan, air mutlak. Air hujan air mutlak tak? Boleh ambil semayang tak air hujan? Boleh. Itu konsep dia. Ha? Foto mana pun, sebiru mana pun, sehitam mana pun, bila naik atas turun balik, dia akan jadi air yang lebih suci dan lebih suci. Baik. Siapa nak bentang? Tentang apa yang kita buat dari itu? Boleh bincang dalam kumpulan. Ada pemerintah kan dalam kumpulan sekarang kan. Okey, bincang apa nak mengutangkan pada hari ini. Okey, tentang proses sekarang air yang berlaku. Kita dah buat dua aktiviti. Sepanjang kita akan kembali ke plastik. Sekarang ni
tengok yang berlaku di sini itu, aku nak tentang apa yang berlaku sekarang. Secara ringkas saja, ini cara kumpulan tentang saya bagi masa 5 minit untuk berbincang tentang apa yang berlaku dalam bekas untuk diceritakan kepada kawan-kawan. Boleh tulis pada whiteboard. Kalau tak ada spontan, boleh tulis pada whiteboard. Mari kita akan dengar pukul tangan. 5 minit saja. 4 minit lagi. Minit telah berlalu. Kita tetap punya belakang keseluruhan. Yang penting dalam pembentangan awak tu mesti ada proses-proses yang terlibat. Ada berapa proses yang terlibat? Wow. Ya, bagus, ada dua. Mesti cerita. Dan kalau boleh juga cerita perubahan keadaan bahan yang berlaku. Daripada keadaan apa jadi apa, kemudian daripada keadaan apa jadi apa. Lalu tu boleh perhatikan bagaimana kumpulan titisan air pada plastik semakin sedikit ke semakin banyak di bawah plastik. Ada tak? Ada kan? Okay, 2 minit lagi. Satu minit lagi.
Okey. Saya bagi ekstra 1 minit sebab ada kumpulan yang masih belum lagi selesai. Awan tu penyejatan. Betul ke salah? Tak tepat di situ. Awan
tabungan bisa naik, yang terakhir melalui proses apa? Proses yang kedua tadi, proses apa? Kondensasi. Kita perlu. Kemudian apabila wang baik terkumpul dan ia akan turun semula melalui proses kondensasi. Okey, jadi dia boleh comply. Jadi dia ada konflik di situ. Sebenarnya bukan. Hujan itu bukan kondensasi. Kondensasi ialah semasa yang air kat atas tu, kat plastik bawah tu, itulah kondensasi. Turun tu hujan. Okey, terima kasih. Tanya kepada kumpulan ini. Okey, beri pujian. Good. Yang tadi yang tak? Okey, tepat. Belum tahunya ialah dan gitsi. Okey. Kita gunakan kanak-kanak, lagu bangau, bangau.
Baik. Saya akan mulakan awal kedua. Berikut testi dulu. Hujan, oh hujan, kenapa engkau turun? Sampainya aku tak turun, awan berat sangat, awan berat sangat. Awan, oh awan, kenapa kau berat sangat? Wap air, kenapa kau jadi air? Macam mana kau jadi air? Aku terpensasi, aku terpensasi. Wap oh wap air, macam mana jadi wap? Macam mana aku jadi wap? Aku disedekat, aku disedekat. Kawan oh kawan, harap telah difahami. Kami semua sudah fahami proses kitaran air, proses kitaran air. Okey, tepuk. Baik, duduk. Sekarang saya nak semua orang menuju ke kelas masing-masing. Saya nak dalam sebulan buat peta
duit dalam whiteboard tu, buat untuk duit untuk dia kepentingan putaran air. Okey, jika ada whiteboard lebih, guna whiteboard yang lain lah. Okey, tajuk dia betul buih, betul buih kepentingan kitaran air. Secara round paper, orang ni buat, orang ni buat. Biasa round paper kan? Okey, tulis dulu tajuk. Seorang tulis tajuk. Kita pas-pas kepada kawan. Apa kepentingan kitaran air? Kawan yang mungkin ada idea. Kumpulan ni banyak lah. Sampai ada 5 lah. Kita tengok lah betul ke tak 5 kadang-kadang. 5 betul, ada 5 tak betul. Ni mana? Ada idea. Apa kepentingan kitaran air? Sama
menyejukkan suhu bumi. Awak bayangkan kalau tak hujan, panas ke tak panas? Panas. Sangat betul. Bagi pujian pada guru ini. Good, good, good. Okay, baik. Sekarang tengok ke depan. Siapa tahu apakah nama proses gigit? Siapa jawab? Ya, Alif. Ya, betul. Proses gigit ialah proses penyengatan. Siapa tahu proses gigit? Okey, Alif. Kondensasi. Baik. Sikit lagi. Ini saya dah tanya tadi. Apakah yang akan berlaku sekiranya air yang sejak terlepas keluar dan sebagainya masuk ke dalam bumi? Apa dia jawapan tadi? Antara jawapan Amali tadi apa? Amrina tadi apa? Air di bumi akan berkurang. Jawapan Putri tadi apa? Hujan tidak akan turun. Dua-dua jawapan boleh dikirim. Baik, nak pergi kepada tiga kepentingan kadar air sebenarnya. Yang pertama, kita baca menggunakan sumber air yang berterusan. Okay. Kalau tak berlaku kitaran air, maksudnya pada zaman dulu sampai sekarang, kita tak akan dapat air secara berterusan. Yang kedua, memastikan tempat mandi air di dunia terkalah daripada masa. Kalau air terlepas ke atmosfera, kuantiti air kita akan berkurang. Yang ketiga, menyejukkan suhu bumi. Baik. Faham ke tak faham tentang pembelajaran kita pada hari ini? Boleh tak namakan dua proses masa kitaran air? Apa tiga kepentingan kitaran air? Memperlukan suhu air yang benar. Sekarang tugasan awak seperti biasa dalam bakul tu ada sticky note untuk awak tulis ataupun apa yang awak nak tanya pada saya ataupun apa feedback awak pada hari ini boleh tulis pada sticky note. Okay, yang ada dalam bakul tu. Okay, sementara tulis tu ketua datang boleh simpan barang seperti mana tu yang disediakan. Plastik ni saya bagi awak power money. Untuk orang yang nak tulis lah, siapa tak nak tulis, tak apa. Macam biasa lah, boleh tulis. Okay, boleh tampak tempat biasa sama ada dekat tepi yang tentang pada petunjuk. Baik. Okey, alhamdulillah. Alhamdulillah.